Masuk hari ke-29, operasi mencari dan menyelamat 7 murid orang asli Sekolah Kebangsaan SK Tohoi Gua Musang, Kelantan masih buntu tanpa sebarang tanda positif. Bagaimanapun, ahli keluarga murid-murid terlibat tetap yakin bahawa anak mereka selamat dan masih hidup. Keyakinan turut disuarakan dengan usaha yang kini dilaksanakan lebih 350 anggota pasukan keselamatan. Memang akak yakin orang masih hidup, kena bagi akak lah pendapat akak. Akak ingat, akak rasa lah budak-budak ni kena colik lah. Macam itulah. Sebab kawasan ni semua orang cari tak ada. Tak ada langsung, tak ada jejak langsung. Tiwan pun tak dapat. Doa pun tak dapat. Doa pun tak dapat. Hati saya pun rasa sakit lah. Rasa, habis itu ya. Rasa tak puas hati lah. Setiap anak saya. Siwan pun tak dapat. Yalah, sebab apa? Pasal budak-budak ni, 7 orang kan. Jadi takkan kita tak dapat kesan ke tapak kaki ke apa-apa. Mereka tinggal. Tu yang kami berapa memang macam agak pelik lah. Kalau dulu-dulu mereka balik, mungkin lewat-lewat pun satu malam diorang sampai. Macam tu. Tapi sekarang tak ada. Sudah memakan masa dekat satu bulan lah. Berhubung operasi itu juga, Ketua Polis Daerah Gua Musang Superintendent Saiful Bari Abdullah maklumkan kawasan pencarian kini meliputi keluasan 80 km persegi. Pihaknya akan meneruskan operasi bagi mengesan ke semua 7 murid orang asli yang dilaporkan hilang dari asrama sekolah pada 23 Ogos lepas bimbang dimarahi guru kerana mandi di Sungai Berhampiran.